حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله الكرام وأصحابه العظام. شيء لله ولهم الفاتحة. الرحمن الرحيم إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. حياته كذا الكلام السمع ثم البصر بذي أتانا السمع. حياته sifat hayatnya Allah Ta'ala. Kadzal kalamu, seperti ini. Al-kalamu, sifat kalam. As-sam'u, kemudian sifat sama. Tsummal basar, kemudian sifat basar. Bizi, dengan ini, yaitu dengan ini yang tiga, yaitu sama, basar dan kalam. Atana, telah datang kepada kita as-sam'u, oleh sama, dengan makna al-masmu', yaitu yang didengar. Kata musannif, yakni wajib pula dalam hak Allah Azza wa Jalla itu bersifat hayat, yang qadim lagi yang azaliyah, yang menjadi mensahkan wujud sifat ilmu dan kudrat dan iradat dan barang lainnya, yakni hayat yang bangsa zati lagi tiada dengan ruh. Baik. Kata musannif, yakni artinya hayatuhu kadzal kalamu sam'u tsummal basar bizi atana sam'u. Jadi makna dia apa dia? Wajib pula, wajib pada akal, bukan wajib pada syarak. Wajib pada akal dalam hak Allah Azza wa Jalla. Wajib pula, yakni dia kembali kepada wajib Allah itu bersifat kudrah, iradat, ilmu. Sebagaimana Allah Ta'ala wajib bersifat kudrat, iradat dan ilmu, maka wajib pula dalam hak, yakni pada zat Allah Ta'ala. Jadi hak iaitu pada zat. Dalam hak Allah Azza wa Jalla, iaitu pada zat Allah Azza wa Jalla itu bersifat dengan sifat hayat. Hayat artinya hidup. Yang qadim, yaitu sifat hidup Allah Ta'ala yang tidak berpermulaan. Lagi yang azaliyah, dengan makna tidak berpermulaan juga, tetapi bersifat umum. Dah kita sebut pada perjumpaan yang sebelum ini beza antara azali dan juga qadim.
Jadi sifat hayat Allah Ta'ala itu qadim lagi azali, yang menjadi mensahkan wujud sifat ilmu dan kudrat dan iradat. Jadi sifat hayat ini seolah-olahnya syarat, bukan syarat yang seperti kita faham dalam perbahasan ilmu fiqh atau ilmu usul fiqh. Dia seolah-olahnya syarat. Jadi kalau tidak ada sifat hayat, maka automatik tidak ada sifat ma'ani yang lain. Seolah-olahnya sifat hayat itu mengesahkan, meluluskan wujudnya sifat ilmu dan kudrat dan iradat, yaitu nisbah bagi manusia. Kalau tidak ada sifat hayatnya, maka sudah pasti tidak ada kudrah, iradah dan ilmunya. Artinya kalau sudah mati, maka tak adalah kudrat, tidak adalah iradat, nisbah bagi makhluk. Jadi seolah-olahnya sifat hayat yang ada pada Allah itu mengesahkan adanya sifat ma'ani yang lain, termasuk sifat ma'ani yang telah kita bincangkan dahulu, yaitu kudrat, iradat dan juga ilmu. Baik. Dan barang lainnya, yaitu daripada sifat ma'ani yang lain. Sifat ma'ani yang lain sifat sama, basar dan kalam. Maknanya keenam-enam sifat ma'ani itu tidak dapat diterima oleh akal adanya kalau tidak ada sifat hayat bagi Allah. Yakni hayat yang dimaksudkan adalah hayat yang bangsa zati, hayat yang bangsa zati, yaitu yang dinisbahkan kepada zat. Lagi tiada dengan ruh, lagi tiada dengan ruh, yaitu hayatnya Allah tanpa hidup dengan ruh. Karena beza di antara manusia dengan Allah Ta'ala ialah hidup manusia berdasarkan kepada ruh. Walhal ruh itu adalah ditadbir oleh Allah Ta'ala. Jadi macam mana pula kita katakan Allah Ta'ala itu hidup dengan ruh? Pasti Allah itu ditadbir oleh zat yang lain, maka mustahil. Yang kedua, ruh itu adalah orang yang memiliki ruh, pasti dia akan merasai mati, binasa tubuh dia. Kalau Allah itu hidup dengan ruh, maka berkemungkinan Allah juga akan merasai mati, maka itu mustahil. Oleh kerana itu Allah itu hidup tapi bukan dengan ruh, hidupnya Allah dengan sifat hayat Allah Ta'ala. Baik. Hal keadaan ruh itu, hal keadaan hayat Allah itu maha suci ia daripada ruh. Tidak ada ruh pada zat Allah Ta'ala. Baik. Walaupun dengan ruh yang qadim sekalipun, tidak ada. Baik. Kata setengah orang yang sesat, kata sebahagian daripada orang yang sesat, bahawasanya zat Allah Ta'ala itu hidup dengan ruh. Ini dia kata fahaman yang sesat. Maknanya tidak boleh kita mengatakan demikian, Allah itu hidupnya dengan ruh. Baik. Jadi orang yang mengatakan hayat Allah dengan ruh itu adalah fahaman yang sesat. Dan wajib pula dalam hak Allah Azza wa Jalla itu, yakni pada zat Allah Azza wa Jalla itu bersifat kalam, bersifat kalam, yakni sifat berkata-kata, yang berkata-kata, yang bangsa zati, yang bangsa zati yaitu yang dinisbahkan kepada zat. Makna dinisbahkan kepada zat artinya tidak berpermulaan, tidak ada permulaan bagi sifat kalam Allah. Sedangkan selain daripada Allah, kalau dia boleh berkata-kata, berkata-katanya itu ada tempohnya. Baik. Maka Allah
kalamnya itu tidak ada tempoh awal dan tempoh tamatnya. Baik. Kemudian dan yaitu yakni kalam itu sifat yang qadim lagi azali, yaitu kalam yang tidak berpermulaan adanya pada zat Allah Subhanahu wa taala. Maha suci daripada segala tanda yang baharu, tidak ada langsung sifat baharu pada kalam Allah. Baik, yang dikatakan baharu, kalam yang baharu itu bagaimana? Daripada huruf, yaitu daripada dengan makna yaitu. Baik, dia kata maha suci daripada segala tanda yang baharu, tidak ada alamat yang menunjukkan kalam Allah itu sama dengan kalam manusia. Karena kalam manusia, dia kata ada hurufnya. Makna kalau dia bercakap boleh dieja, itu dipanggil berhuruf dan bersuara. Jadi kalam manusia ada suara, kalam Allah tidak bersuara. Dan barang sebagainya, yaitu seperti berbahasa. Kemudian ada yang dahulu, ada kemudian. Kalau dia bercakap, saya hendak ke pasar, maka saya itu yang mula, ke pasar itu yang last sekali, susunan perkataan. Jadi maknanya kalam Allah itu tidak tersusun daripada kalimat-kalimat yang tertentu, karena itu adalah sifat yang baharu. Baik. Dan yang menunjukkan atas demikian itu, ya, wujudnya ibarat Quran dan kitab. Baik. Dan yang menunjukkan maknanya dan bukti. Ya, kita mungkin tambah bukti di situ supaya lebih nampak. Dan bukti yang menunjukkan atas demikian itu, yaitu demikian mana? Kalam Allah. Maknanya Allah itu bersifat kalam. Maka apakah bukti yang menunjukkan Allah itu bersifat kalam? Maka bukti yang menunjukkan atas demikian itu adalah wujudnya ibarat Al-Quran dan Al-Kitab. Quran artinya kitab yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab ini artinya yaitu kitab yang diturunkan kepada nabi yang selain daripada Nabi Muhammad, yaitu kitab Taurat, kitab Zabur, Taurat dan juga Injil. Maka bukti yang menunjukkan Allah bersifat kalam adalah adanya kitab yang diturunkan. Kalau diturunkan kepada Nabi Muhammad, maka dinamakan Al-Quran. Kalau diturunkan kepada selain Nabi Muhammad, maka namanya Zabur, Taurat dan juga Injil. Maka keempat-empat kitab ini adalah bukti yang menunjukkan Allah itu bersifat dengan kalam. Baik. Maka kalam Allah Ta'ala asa, tetapi ibaratnya itu berbagai-bagai. Baik. Dia kata maka kalam, artinya maka sifat kalam Allah Ta'ala itu adalah asa, yaitu wahdaniyah pada sifat, dengan makna menafikan kam munfasil dan kam muttasil pada sifat kalam. Apa makna kam munfasil? Kam munfasil yaitu menafikan ada kalam lain yang seperti kalam Allah. Maknanya ada sifat berkata-kata yang lain sama dengan sifat berkata-katanya Allah. Karena Allah berkata-kata tanpa suara, tanpa huruf, tanpa bahasa, tidak dahulu, tidak kemudian, maka tidak ada zat yang lain yang memiliki sifat kalam yang sedemikian dipanggil kam munfasil. Dan menafikan juga kam muttasil pada sifat kalam. Maknanya menafikan pada satu zat yang esa, yakni zat Allah Ta'ala itu memiliki sifat kalam yang lebih daripada satu. Maknanya yang kita isbatkan adalah sifat kalam Allah itu esa. Baik. Maka kata musannif, maka kalam Allah Ta'ala itu esa. Kalamnya satu, tidak dua, tidak tiga. Sifat kalam dia cuma satu. Akan tetapi ibaratnya itu berbagai-bagai, ya. Ibaratnya itu berbagai-bagai. Maknanya ungkapan
yang digunakan ya untuk menunjukkan kepada kalam yang qadim itu pelbagai. Maka oleh karena itu ibarat yang menunjukkan kepada kalam Allah dipanggil kalam lafzi. Kalam yang ada pada Allah dipanggil kalam nafsi. Maka kalam lafzi itu dia menunjukkan kepada kalam nafsi yang ada pada Allah yang tidak berhuruf dan tidak bersuara. Sedangkan ibarat yang digunakan kalam lafzi itu berhuruf dan bersuara. Mana dia? Yaitu Al-Quran yang dicetak, yang ada 30 juzuk di masjid dan surau, yang mana kita boleh pegang dia, kita boleh buka lebaran dia, kita tengok bahasanya bahasa Arab, nampak huruf alif dia, huruf lam, huruf ba, huruf ta dan sebagainya. Itu dipanggil kalam lafzi, yang itu makhluk tanpa ada khilaf. Akan tetapi yang ditunjukkan oleh kalam lafzi itu adalah kalam qadim yang ada pada zat Allah, yang dipanggil kalam nafsi. Baik, ada lagi perbahasan ulama tentang kalam nafsi, kalam nafsani, kalam masdari, kalam lafzi dan sebagainya. Banyak kalam. Bahkan sebagian ulama sehingga membagikan sehingga 9 jenis kalam. Kita 4 jenis kalam pun kita kata ada yang sesat pula, ya. Walhal yang mudahnya begini sahaja, kalam yang ada pada Allah itu adalah kalam yang qadim lagi azali. Kalam yang kita baca daripada Al-Quran itu kalam yang hadis, kalam yang baharu. Akan tetapi makna yang di dalam kalam yang baharu itu menunjukkan kepada kalam qadim yang ada pada Allah Ta'ala. Maksud dia. Baik. Itu dikatakan kalam Allah itu asa, tetapi ibaratnya ungkapan yang digunakan untuk mengungkapkan makna kalam qadim yang ada pada Allah itu adalah baharu. Sebab itu dikata berbagai-bagai. Baik. Dan jikalau diibaratkan dengan bahasa Arab, diibaratkan makna diungkapkan. Dan jikalau dan seandainya kalam itu, ya, kalam Allah diungkapkan dengan bahasa Arab, maka Al-Quran namanya, yaitu kitab yang diturunkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dalam bahasa Arab. Baik. Maka kalau dalam bahasa Arab namanya Al-Quran, dan dengan bahasa Suryani maka kitab Injil namanya. Makna kitab Injil dengan bahasa Suryani. Baik, Nabi Isa alaihi salam. Dan dengan bahasa Ibrani maka kitab Taurat namanya. Bahasa Ibrani, bukan bahasa Arab. Kalau kita kata Allah bertutur dalam bahasa Arab, kenapa kitab Injil tidak dengan bahasa Arab, bahasa Suryani? Kalau betul dalam bahasa Suryani, kenapa kitab Taurat dalam bahasa Ibrani? Baik. Itu kepada Nabi Musa alaihi salam. Maka berkhilaf-khilaf ibaratnya. Dia kata ibarat ungkapan yang digunakan dalam kitab tersebut berkhilaf-khilaf, maknanya berbagai-bagai dan tidak sama. Itu dikatakan berkhilaf-khilaf, yaitu berbagai-bagai dan tidak sama. Bahasa Arab digunakan lenggok bahasa Arab dengan gaya bahasa Arab, kalimah Arab. Tetapi kalau kitab Injil digunakan bahasa Suryani dengan ibarat uslub gaya bahasa Suryani dan kalimatnya Suryani. Baik, kan lain. Tetapi walau dengan apa bahasa sekalipun, itu kesemuanya baharu. Dia cuma mengisyaratkan kepada kalam qadim yang ada pada zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah bukti yang menunjukkan Allah bersifat kalam. Kalau Allah tidak bersifat dengan kalam, macam mana ada kalamullah, yaitu Al-Quran itu sendiri kalamullah. Baik. Dan kitab yang lain juga kalamullah. Cuma manusia mengubah suai kitab tersebut. Baik. Kemudian
halnya kalam Allah Ta'ala itu esa, yang pertama sekali. Keadaan kalam Allah itu adalah kalam yang esa, dengan arti kata menafikan kam muttasil dan kam munfasil pada sifat kalam. Baik. Makna menafikan kam muttasil dan kam munfasil mengisbatkan keesaan ketunggalan sifat kalam. Dengan arti kata yang lain, tidak ada zat yang lain daripada Allah memiliki sifat kalam sebagaimana kalam Allah Ta'ala. Dan dalam zat Allah Ta'ala, pada zat Allah Ta'ala cuma ada satu sifat kalam. Maka Allah menjadikan manusia memiliki kalam. Boleh dia berkata-kata. Dan berkata-katanya manusia itu supaya ia mengenali akan kalam Allah Ta'ala. Supaya kalau seandainya dia tidak pernah bertutur, tak pandai bercakap, sedangkan Allah itu bersifat kalam, dan tidak ada satu manusia pun yang boleh berkata-kata. Jadi macam mana nak mengenal akan sifat kalam yang ada pada Allah Ta'ala? Oleh kerana itu, Allah itu mustahil bersifat dengan bisu. Maka kalau semua manusia bisu, bagaimana nak mengetahui kalam Allah Ta'ala? Maka oleh kerana itu, kalam yang ada pada makhluk itu antara tujuannya adalah mengenali sifat kalam yang ada pada Allah. Baik. Sifat kalam manusia ini berhuruf, bersuara dan sebagainya, supaya dia mengenal bahawa kehebatan Allah, sifat kalamnya tidak berhuruf, tidak bersuara, tidak dahulu, tidak kemudian, tidak berbahasa dan sebagainya. Itu dikatakan esa, sifat kalam Allah. Lagi qadim, lagi tidak berpermulaan, lagi azali, lagi tidak berpermulaan juga. Yang tiada berhuruf dan tiada bersuara, yang ada di dalamnya itu amar dan nahi. Amar artinya perintah, itu dalam kalam Allah. Allah memerintahkan manusia untuk melakukan ibadat kepada Allah. Maka diketahui arahan Allah itu adalah daripada kalamullah yang dikatakan kalam lafzi yang ada pada Al-Quran, yang mengisyaratkan kepada kalam Allah Ta'ala yang qadim lagi azali, yang ada pada zatnya, yang memerintahkan manusia untuk melakukan ibadah. Jadi bagaimana kita faham yang kita wajib beribadat? Bagaimana kita faham yang kita wajib melakukan salat? Karena Allah menyebutkan wa aqimus salah. Wa aqimus salah itu dalam bahasa Arab dikatakan kalam yang hadis. Kalam yang hadis itu, yang hadisnya adalah suara yang membaca, huruf yang ada, bahasa yang ada, tapi makna dalam kalam tersebut mengisyaratkan kepada kehendak yang ada pada Allah Ta'ala dengan sifat kalamnya, yaitu amar, perintah. Baik. Dan nahi. Nahi maknanya larangan. Allah melarang kita daripada berjudi, dan melarang kita daripada melakukan kerosakan di muka bumi. Maka diketahui daripada mana? Daripada Al-Quran, iaitu kalam yang qadim tadi. Al-Quran yang mengisyaratkan kepada kalam yang qadim yang ada pada Allah. Kemudian dan ikhbar, iaitu mengkhabarkan. Mengkhabarkan, Allah Ta'ala mengkhabarkan kisah-kisah yang berlaku di dalam Al-Quran, umat yang terdahulu sebelum daripada kebangkitan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan barang sebagainya, nasihat-nasihat ya, supaya manusia menjadi orang yang baik. Bagaimana Al-Quran menyebutkan kisah Qarun, ya, Allah menyebutkan kisah kaum Thamud, menyebutkan kisah kaum Hud dan sebagainya, sehingga menjadi satu cermin perbandingan kepada manusia. Itu dipanggil ikhbar atau akhbar, iaitu khabar-khabar. Ikhbar maknanya Allah mengkhabarkan kisah kepada kita. Baik. Syahdan,
Lanjutan daripada itu, kata jumhur ulama radhiyallahu anhum, iaitu majoriti ulama. Ulama di sini artinya ulama tauhid, ulama usuluddin. Bermula tiap-tiap barang yang mawujud itu, makna setiap barang, setiap benda yang ada. Setiap benda yang ada, karena ada benda yang tak ada. Ada benda yang tak ada. Apa benda yang tak ada? Benda yang tak ada tu apa dia? Seperti diam. Diam tu ada ke tak ada? Diam tu tak ada. Cuba tuan-tuan pergi usik diam tu. Yang ada badan manusia tak bergerak, tapi diam tu tak ada. Bergerak. Ada ke tak ada bergerak tu? Bergerak dan diam. Itu sebahagian daripada benda tak ada. Kalau tengok dalam kitab Asy-Syarqawi, dia kata tidak dita'alluq pula oleh sama' dan basar Allah Ta'ala. Kenapa? Kerana benda tak ada. Baik. Kemudian bermula tiap-tiap barang yang mawujud itu, makna setiap benda yang ada, benda yang wujud, itu hendak ada 4 perkara. Dia kata benda yang wujud tu ada 4 benda yang wujud. Baik, 4 perkara. Pertama, wujud di dalam zihin, maknanya wujud dalam pemikiran, tidak wujud dalam bentuk realiti. Orang tanya kita, daripada Seremban nak ke Kedah jauh ke dekat? Kita kata dekat. Kenapa dekat? Anak saya belajar sana, saya pergi sekejap je Kedah, malam tu saya balik ke Negeri Sembilan. Jauh dekat ni, dia wujud ke tak wujud? Dia wujud dalam pemikiran sahaja, wujud dalam pemikiran semata-mata. Baik, tapi luaran tak dapat ditunjuk. Lain pada tu, dia kata kalau apa, saya sanggup merenangi lautan api kerana cinta kepadamu. Lautan api itu ada ke tak ada? Tak ada. Boleh bayang ke? Boleh. Wujud pada zihin, tapi luaran tak ada. Baik. Kemudian dia kata itu yang pertama, dia wujud tapi tak wujud pada luaran, dia wujud pada zihin, pada pemikiran manusia. Ini dipanggil apa dia? Amrun i'tibari, benda yang wujud pada zihin semata. Dan ada pembahagian lagi lah. Kalau kita kata wujud tu amrun i'tibari, ada pecah dua. I'tibari yang intiza'i dengan ikhtira'i. Baik. Kedua, wujud pada kharij, iaitu wujud pada luaran. Luaran dia ada. Wujud pada luaran. Seperti kita melihat kayu. Kayu ni wujud pada luaran. Dan kita nampak dia, itu dikatakan wujud pada kharij. Ketiga, wujud di dalam ibarat, wujud sekadar dalam ungkapan. Keempat, wujud di dalam kitabah, wujud cuma pada tulisan. Apa kaitan dia ni? Lanjutan daripada sifat kalam tadi. Dia nak membahaskan sifat kalam. Maka dia kata 4 perkara. Pertama, wujud pada zihin, wujud pada kharij, wujud pada apa lagi tadi? Kitabah, kemudian pada ibarat, kemudian wujud pada kitabah. Kitabah tulisan yang diungkapkan, yang dapat dilihat asalnya daripada pemikiran manusia. Seperti kita menulis satu benda yang kita tulis, katakan tulis ayam, A-Y-A-M, maka tulisan tu jelas, ada pena yang menulis dengan dakwat dan sebagainya. Dan ayam itu merupakan satu ungkapan, yang mana ayam itu wujud pada luaran yang boleh dilihat dengan mata kepala,
asal datang perkataan ayam itu daripada seseorang yang memikirkannya di dalam otak dia, dalam zihin dia. Baik, tengok kaitan di sini. Maka wujud di dalam kitabah itu, maknanya kita tulis perkataan ayam tadi, kitabah kita tulis ayam, menunjukkan ia, yakni kitabah itu akan wujud dalam ibarat, iaitu kita ungkapkan ayam itu dengan perkataan contohnya atau dengan tulisan, ya. Maka tulisan tadi adalah satu ungkapan terhadap satu haiwan yang bernama ayam. Baik, contoh, dan iaitu ibarat itu pula menunjukkan ia dalam zihin, iaitu apa yang ditulis itu sebenarnya terbit daripada akal dia, dan iaitu yang tertulis, yang diingatkan dalam kepalanya tadi, dia menunjukkan dalam kharij, iaitu dunia nyata. Jadi semuanya terkait belaka. Tulisan itu melahirkan ungkapan, ungkapan itu terbit daripada pemikiran, pemikiran itu lantaran daripada memandang secara realitinya seekor ayam. Baik. Maka inilah diibaratkan, yaitu diungkapkan kalam Allah Ta'ala dengan demikian itu, yaitu secara luaran, secara tulisan, secara ungkapan, kesemuanya itu punca datangnya daripada punca yang satu, yaitu daripada akal manusia. Al-Quran itu ada tulisan, ada ungkapan menunjukkan kepada sesuatu, dan kesemuanya itu datangnya daripada sifat kalam yang satu, yakni kalam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, maka kalam Allah Ta'ala yang mawujud dalam kharij, yakni nafsi, kalam nafsi nama dia, kalam nafsi itu tentu qadimnya, itu pasti qadim, karena dia ada pada zat yang qadim. Setiap sesuatu yang ada pada zat yang qadim, maka dia adalah qadim. Baik, sesuatu yang ada pada zat yang baharu, maka dia adalah baharu. Oleh kerana kalam itu ada pada zat yang qadim, maka kalam itu dikatakan kalam yang qadim. Oleh kerana tulisan itu ada pada diri yang muhdas, yang hadis, ditulis oleh manusia, maka dia adalah baharu sebagaimana si penulisnya. Baik, hubung kait dia yang ditulis tadi adalah menunjukkan kepada kalam Allah Ta'ala yang ada pada zat Allah. Baik, dan wujud yang tiga perkara itu tentu baharunya di dalam i'tiqad kita, yaitu yang ditulis di kertas, yaitu Al-Quran tersebut, yang menunjukkan kepada sesuatu, dan ungkapan yang ada pada Al-Quran itu kesemuanya baharu dikatakan kalam lafzi. Tetapi punca datangnya mana? Daripada kalam yang qadim. Itu adalah qadim dengan diiktikadkan. Baik, boleh faham tuan-tuan? Ini penulis nak buat contoh bagaimana kita nak memahamkan kalam qadim dan kalam yang baharu. Kalam yang baharu itu boleh dibaca, ada ditulis. Orang kata Al-Quran ni baharu ke qadim, dia pegang Quran ni baharu ke qadim, yang ada pada tangan kamu itu baharu, tetapi makna yang ada pada Quran tersebut adalah qadim, karena dia menunjukkan kepada kalam yang ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kalam itu berada pada zat yang qadim, maka dia adalah qadim. Dan yang kita pegang tadi ada lebaran-lebaran dia itu adalah baharu. Baik, dan tidak sayugia, tidak seharusnya disebutkan perkara yang sebegini pada tempat yang bukan medan dia. Kita sembang-sembang kedai-kedai kopi, kita cakap ni baharu ni, ni baharu ni, itu mendatangkan fitnah kepada orang lain, terfitnah ilmu usuluddin, karena tidak dibahaskan secara tuntas. Baharu sudut mana, dah qadim sudut mana. Baik, tetapi haram dikatakan baharu. Ni
Karena bahawa sesungguhnya yaitu menunjukkan atas kalam yang nafsi lagi qadim, dan engkau yakinlah perkataan itu, karena banyak orang yang sesat diiktikadkan ini daripada orang Mu'tazilah laknatullahi alaihim. Yaitu yang mengatakan kalam Allah Ta'ala yang ada pada Allah itu dikatakan sebagai kalam yang baharu, ya. Baik. Bahkan orang Mu'tazilah tidak menerima sifat kalam. Dia kata Allah bukan berkata dengan sifat kalam. Zat Allah yang berkata-kata, bukannya Allah berkata-kata dengan sifat kalam. Tapi ahli sunnah mengatakan zat Allah Ta'ala itu berkata-kata dengan sifat kalamnya Allah. Mu'tazilah dia mengatakan Allah berkata-kata dengan kalamnya, yaitu dengan zatnya yang berkata-kata, bukan dengan sifat kalam. Bagi dia kalam Allah itu adalah baharu. Itulah menjadi perbahasan ulama, sehingga ulama kita daripada mazhab Syafi'i yang diseksa, antaranya Al-Imam Al-Buwaiti, antaranya Al-Imam Ahmad Ibn Hanbal diseksa dalam penjara dan sebagainya. Sebagian ulama dibelah dua badan dia karena berpegang bahawa Al-Quran itu bukannya makhluk, karena membahaskan sifat kalam. Baik. Tapi dia kata puak-puak Mu'tazilah meyakini bahawasanya kalam itu bukan kalam yang qadim lagi azali, dan dia menolak sifat kalam. Yang ada maknawiyah, iaitu keadaan Allah Ta'ala yang berkata-kata. Maka adakah kafir Mu'tazilah? Tidak kafir Mu'tazilah, kerana dia berdosa, fasik pahaman dia. Baik. Dan kata setengah orang itu, kalam itu baharu, lagi berhuruf-huruf, dan lagi kata setengahnya. Dia kata setengah orang itu, ya, dia kata kalam itu baharu, kalam Allah itu baharu belaka, ya. Lagi berhuruf-huruf, ada huruf-hurufnya, dan lagi kata setengahnya tiada mempunyai sifat kalam. Ini semua Mu'tazilah belaka, ya. Kenapa dikatakan Allah itu kalamnya baharu? Dia kata berdasarkan Al-Quran itu baharu karena berdasarkan ayat Al-Quran. Kata Mu'tazilah, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyan. Inna sesungguhnya kami, ja'alnahu telah kami jadikan akan dia, yakni Al-Quran itu Qur'anan Arabiyan, yaitu Quran yang berbahasa Arab. Jadi oleh kerana itu Al-Quran dikatakan adalah baharu menurut Mu'tazilah, kerana berdasarkan ayat inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyan. Ja'alna maknanya kami jadikan. Kalau artinya dia dijadikan kalam itu pasti baharu karena dijadikan. Baik, itu hujah Mu'tazilah. Jadi oleh kerana itu dia kata kalam Allah itu bersuara, berhuruf dan sebagainya, maka itu adalah baharu. Kata setengahnya, kata setengah Mu'tazilah yang lain, tiada mempunyai sifat kalam. Allah tidak bersifat dengan sifat kalam, tetapi Allah itu kalamnya dengan zat, iaitu menafikan ma'ani tetapi tidak menafikan ma'nawiyah. Ini puak-puak Mu'tazilah. Maka iaitu terlebih sangat sesat. Dia kata ini lebih sesat lagi. Dia kata kerana kata Allah tidak bersifat kalam. Ya, ini orang yang betul-betul menentang Mu'tazilah, ya. Bukanlah kita menyokong Mu'tazilah, tapi Mu'tazilah menafikan sifat ma'ani, tidak menafikan sifat ma'nawiyah. Dia kata Allah itu berkata-kata dengan zatnya. Keadaan Allah Ta'ala berkata-kata itu diterima, tetapi bukan dengan sifat kalam. Bagi ulama ahlu sunnah wal jamaah dan fahaman ahlu sunnah, kita mengatakan Allah itu berkata-kata dengan sifat kalamnya, maka jadilah keadaannya bersifat dengan kalam, dipanggil keadaannya berkata-kata, sifat ma'nawiyah. Jadi kita mensabitkan sifat ma'ani dan mensabitkan sifat ma'nawiyah. Tapi puak Mu'tazilah menafikan sifat ma'ani, mensabitkan sifat ma'nawiyah. Walhal kalau menafikan ma'nawiyah maka menjadi kafir,
Kalau tidak menafikan ma'nawiyah, ini pasif. Baik, karena kalau menafikan ma'ani artinya mensabitkan lawan bagi sifat ma'ani, yaitu apa dia? Lemah, kemudian tidak berkehendak, jahil, tidak hidup, buta, tuli, bisu. Itu lawan bagi sifat ma'ani. Kalau menafikan Allah kudrah iradat sampai kalam, artinya mensabitkan lawan bagi sifat tersebut, maka menjadi kafir. Tetapi Mu'tazilah, dia tidak menafikan Allah itu kudrat iradat ilmu hayat kesemuanya, tetapi dia menafikan cuma bukan dengan sifat kudrah, bukan dengan sifat iradah, cuma zat Allah Ta'ala itulah yang kudrah, dia berkuasa, dia berkehendak, dia mengetahui, dia hidup, dia mendengar, dia melihat, semua dengan zat, bukan dengan sifat. Kita tidak, kita dengan sifat. Baik, maka kata ulama kita, ini lebih sesat lagi kalau menafikan sifat ma'ani, yaitu sifat kalam. Seperti i'tiqad Imam Jubai yang anak Hashim, Abu Hashim Al-Jubai nama dia. Baik. Dan i'tiqad Imam Wasil yang anak Atha. Imam juga disebut. Apa makna imam? Ikutan orang. Wasil bin Atha yang keluar daripada majlis Hasanul Basri, ya. Hasan al-Basri wali besar, ulama usul, muridnya Wasil bin Atha yang Mu'tazilah, iaitu yang mengasingkan diri daripada majlis Hasanul Basri. Laknatullahi alaihim. Ini tak payah kita sebutlah. Laknatullahi alaihim ini iblis bolehlah. Iblis laknatullah dah. Kalau sampai Abu Hashim Al-Jubai pun laknatullah, tak sepatutnya lah, ya, tapi dia sebut itu, wallahu alam lah, ya. Kita tidak semudah-mudahnya untuk melaknat siapa-siapa, ya, tapi kita menghormati muallif pengarang kitab ini, dia orang pakar akidah, ya. Dan dia lebih tahulah apa maksud dia dengan laknatullahi alaihim. Baik. Boleh kita kata macam orang Arab lah. Orang Arab ni kalau dia cakap dengan kawan dia, haram alaik, haram ke atas engkau. Kita haram ni benda besar, tapi haram alaik ni biasa aja bagi orang di negara Arab kan, di Mesir. Haram alaik, haram alaik tu biasa aja. Haram ke atas engkau. Ada yakhrib bitak, mana runtuhlah rumah kau. Itu gurauan-gurauan dia. Baik. Walhal pada dia tak ada apa-apa, pada kita ada apa-apa, tuan-tuan, ya. Runtuhlah rumah kau, kau ajar tu. Baik. Haram kau ni, itu kau rasa haram tu, ya. Tapi ada juga orang-orang kita bergaul kataan haram sungguh, tapi kita tak rasa apa pun. Tak. Mungkinlah laknatullah alaihim ini taklah sampai ke tahap kita kata seperti iblisnya. Tapi oleh kerana sejarah Mu'tazilah, yang mana ulama ahli sunnah yang digergaji belah dua, itu perkara yang besar. Imam Ahmad Ibn Hanbal, wali Allah, kemudian pula lagi dia anak murid kepada Al-Imam Syafi'i, dan dia terkenal dengan muhaddis yang besar, menghafaz lebih 1 juta hadis. Imam Ahmad Ibn Hanbal alim kabir, alim sangat besar, sehingga Imam Syafi'i mengutuskan dia punya orang dia pergi pinta jubah Imam Ahmad Ibn Hanbal untuk tabarruk Imam Syafi'i dengan jubah tersebut, ya. Begitu ihtiramnya Imam Syafi'i kepada Imam Ahmad Ibn Hanbal. Perbuatan membunuh ulama, kemudian lagi panggil Imam Syafi'i, diperiksa Imam Syafi'i adakah faham Mu'tazilah ataupun tidak, dan sebaik terlepas Imam Syafi'i daripada fitnah pada masa tersebut. Ulama dipenggal kepala dia, dipusingkan daripada menghadap kiblat, digantung kepala dia dengan kepala membelakangkan kiblat. Ulama ahli sunnah kalau baca sejarah dia, jadi fahaman ini adalah fahaman yang banyak membunuh para ulama sunni. Sebab itu dikatakan laknatullah, itu kemungkinan alasan yang digunakan, wallahu a'lam lah, ya. Tapi itu adalah tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Itu umat yang telah lalu zaman dan masanya. Apa yang dia buat dia dapat, apa yang kita buat kita dapat, dan kita tak akan ditanya apa yang dia buat, tapi akan ditanya apa yang kau buat. Jadi oleh kerana itu nak buat macam mana? Kita serahkanlah kepada mereka, ya, ulama kita yang menyelesaikan perkara tersebut. Dan ulama dah selesai, dah simpankan elok dalam peti besi, ditutup rapat, menjadi khilaf yang besar pada masa dahulu, jangan dibuka semula.
Cukuplah ulama dah kebumikan, kita pula yang pandai pergi bongkar balik, ya. Banyak sekarang tuan-tuan, ya. Dia bongkarkan benda selesai, isu tahlil yasin dan sebagainya dah selesai, ulama kita selesai lama dah, ya. Tiba-tiba kita pula nak bongkar-bongkar balik. Baik. Kemudian, dan wajib pula dalam hak Allah Azza wa Jalla itu bersifat sama, dan iaitu yang qadim lagi azali, yang qadim lagi inkishaf, yang ta'alluq atas yang mawujud, atas qaul yang rajih, wallahu a'lam. Ini nanti kita sambung baliklah, ya, sebab dia ada perbahasan berkenaan dengan inkishaf, berkenaan dengan ta'alluq atas yang mawujud, ya. Nanti kata kalau kita berhenti tergantung. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya,